الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام. Para pemimpin-pemimpin hati pribumi bersatu Malaysia dan Johor dan khususnya Pasir Mudang, pemimpin daripada parti DAP yang ada bersama tuan-tuan, puan-puan, hadirin sekalian, saya minta maaf kerana tak boleh bercakap lama. Sebabnya ialah lapangan terbang Subang akan ditutup pada jam pukul 12. Hari lain dah, tapi malam ni. Sebabnya nak jaga kesihatan saya. Nak jaga supaya saya ni balik awal, tidur awal. Kalau saya terlewat daripada jam 12, dia buka semula pukul 2. Jadi terpaksalah saya terbang berlega sampai 2 jam baru boleh turun. Ini pasal Najib ni sayang sangat kepada saya. Jadi sayang, dia kata saya ni berkhianat kepada orang Melayu. Dah 22 tahun saya mengkhianati orang Melayu. Najib tak pernah, tak pernah buat apa pun yang tak baik kepada orang Melayu. Semuanya baik mereka. Yang mana orang lain buat pun dia kena dia punya. Inilah Datuk Sri Najib. Kenapa dia bagi saya berkhianat? Kononnya saya keluar daripada UMNO dan saya bekerjasama dengan parti DAP. Hui, dahsyatnya. Bekerjasama dengan parti DAP. Tetapi kalau kita perhati ke belakang, kita tulis ke belakang dan kita tanya, pernahkah pemimpin-pemimpin UMNO bekerjasama dengan DAP? Bila saya lihat sejarah UMNO, saya dapat tahu bahawa yang kerjasama dengan DAP ini ialah Tunku Abdul Rahman. Di sini ada gambar saya, gambar Tunku Abdul Rahman diapit oleh Harpal Singh. Di sebelah kirinya Kit Siang. Rupa-rupanya ada pemimpin UMNO, Presiden UMNO yang bekerjasama dengan DAP. Dan bukan saja setakat nak jalan bersama, kempen bersama. Tuku berkempen lawan dengan UMNO. Tuku pernah jadi Presiden UMNO atau tidak? Pernah. Nah, saya ingat dia tak pernah jadi. Sebab tu dia masuk DAP. Bila DAP berkempen, DAP guna gambar Tunku tengah menjerit merdeka, merdeka, merdeka. Jadi bukan saya seorang saja. Kalau nak kata saya khianat, orang lain pun boleh kata dia orang itu juga khianat. Tapi saya tak pernah kata Tunku khianat. Tak. Pernah dengar saya kata Tunku khianat? Tak. Tapi Najib kata saya khianat. Dia mengkhianati orang Melayu. Bahkan kalau kita pandang jauh ke belakang, Datuk On sendiri pun dulu Presiden UMNO juga. Tapi dia keluar daripada UMNO. Lepas tu dia tiba parti IMP, parti negara, lawan dengan UMNO. Tak ada siapa kata dia berkhianat. Kita hormati Datuk On sebagai orang yang menjadi pengasas kepada parti UMNO. Bukan saja itu, ingatlah Tunku Razali. Tunku Razali Hamdah lawan dengan saya, kalah, bawa kes di mahkamah. UMNO diharamkan. Tetapi bila kita tunggu UMNO baru, mana dia Tunku Razali? Dia buka parti 46.
Ingat tak? Ingat. Parti 46 yang berpeluk-peluk dengan Kit Siam dan parti PAS. Tak ada sesuatu apa kata, Tunggu Muzali ni pergilah. Jadi kerjasama dengan parti lawan ini bukan saya seorang saja. Orang lain pun yang jadi pemimpin UMNO termasuk Musa Hitam. Musa Hitam pun keluar juga. Saya jemput dia masuk balik, tak mau. Saya bagi pangkat kepada dia sebagai berpangkat menteri, dapat segala kemudahan menteri, hantar dia pergi ke UN, jadi wakil kita ke UN. Itulah cara saya layan seorang pengkhianat. Tapi dia bukan pengkhianat, dia cuma frankly speaking saja. Bila dia speak frankly ini, dia boleh bohong saja. Sebab itu saya terpaksa lah dedah forat dia kepada saya. Marah tubuh Zali saya simpan pasal apa-apa tu buang. Bukan main lagi. Tubuh Zali pun ada pengikut juga. Jadi tuan-tuan dan puan-puan, soal bekerjasama dengan DAP ini bukan saya seorang. Tunggu orang bekerjasama dengan DAP. Apa Tunggu Zali bekerjasama dengan DAP. Tetapi umumnya kalau UMNO kalah, DAP akan jadi Perdana Menteri. Wah, bila dia kata? Bila DAP kata dia nak jadi Perdana Menteri? Saya tak dengar dia kata apa pun. Bahkan dia sokong. Dia sokong kita, dia mengaku bahawa orang Cina adalah minoriti di Malaysia ini. Dan tak mungkin dia jadi Perdana Menteri. Selain kalau orang UMNO nak bagi, itu boleh lah. UMNO ni punya tak ada parti lain yang berjuang untuk orang Melayu. Kita pun berjuang untuk orang Melayu juga. Tapi kita parti pribumi bersatu khas untuk orang Melayu. Yalah, kita ada ahli-ahli bersekutu. Kerana kita, dia orang minta sangat nak masuk, kita bagi jadi bersekutu pula. Setakat itu saja. Tetapi nak kata Parti Bersatu ni tak boleh ganti UMNO ini. Ini bohongnya. Saya kenal dan mempan. Kerana umur dah sampai 91 ke, bukan dia ingat sangat. Tapi tak apalah, saya cuba juga. Saya tak muda macam Naji. Nah, dia cukup muda boleh menari. Masa Obama maki dia, saya tawa dia tu dah fix. Dia buat surgery dulu. Macam itu selalu nampak tersengih. Itu Naji yang tuduh saya di pengkhianat. Siapa yang pengkhianat? Bukankah Naji? Naji, bila kita laksanakan dasar ekonomi baru, naik saja. Naji, hapuskan dasar ekonomi baru. Ini zalim. Ini orang Melayu tekan orang lain. Tak patut. Dia perkenalkan One Malaysia. Satu Malaysia. Tak ada ambil kira kaum, bangsa, agama, budaya, bahasa. Semua tak ambil kira. Cuma One Malaysia. Entah macam mana, orang Yahudi pun panggil Israel, One Israel. Yang tu accident je lah. Bukan sengaja. Bila dia buat One Malaysia, dia ketepikan orang Melayu. Bila dia ketepikan orang Melayu, marahlah orang Melayu. Tetapi dia dapati orang Cina tak sokong juga dia. Dalam pilihan raya yang ke-13, Kit Siam pun boleh menang di sini. Orang Cina tak sokong dia. Walaupun dia hapuskan dasar ekonomi baru, masih orang tak suka kepada dia. Orang Cina tak suka. Sampai sekarang ni, orang Cina tak suka.
Tetapi dia ada satu cara untuk mendapat undi yang banyak. Tuan-tuan dan puan-puan, bila saya lihat Johor ini, saya kagum dengan pembangunan. Saya terbaca dalam buku, dalam apa nama, laporan oleh Bloomberg. Bloomberg ni apa, ada satu syarikat berita saya ingat. Dia sebut bahawa di Johor ni ada satu syarikat asing yang akan melabur $100 billion untuk membangunkan satu forest city. Dalam forest city ada tempat untuk 700,000 orang. Forest city, tentulah orang Johor semang kan nak masuk. Macam mana 700,000? Kita mampu tengok ya Tun. Kerana orang asing nak dibawa di sini, dan dia datang dengan kapal terbang Air Asia, dia beli tapu rumah ni, flat sini. Kalau dia beli flat, dia sorok-sorok saja, dia nak duduk di sana tak payah sini. Bila beli flat, setulah main duduk sini. Lama-lama jadi rakyat Johor. Tapi tak tahulah bahasa Johor. Saya pun tak tahu bahasa Johor juga. Saya orang Kedah. Cakap lorak Kedah. Tetapi orang ni main kita cakap mana pun dia tak faham. Dia cakap kita pun dia tak faham. Tapi akan jadi rakyat Johor pasal dia duduk sini lama. Dia dah beli harta di sini. 700,000. Itu separuh daripada rakyat negeri Johor. Saya ingat sekurang-kurangnya 1/3 daripada rakyat Johor. Tapi rakyat Johor tak masuk di situ. Kita tengok macam Singapura. Ingat tak cerita Singapura? Dijual kepada British. Bila dijual kepada British, British bagi masuk migrants dengan cara ramai-ramai. Lepas tu bila kita nak buat Malaysia ataupun kita nak buat Federation, kita tak nak Singapura. Pasal dia lain daripada kita. Kita masuk dia jadi masalah. Tunggu buat satu ketika, bawa masuk Singapura menjadi sebahagian daripada Malaysia. Wah, seronok pula main kita. Dia main campaign di sini, dia lawan dalam pilihan raya. Nasib baik dia kalah. Lepas itu Tunku tu ada di London, saya ingat dia sakit. Dia tengok, dia telefon tu Razak. Dia kata ni tak boleh jadi ni. Ini Singapura ni kacau banyak. Kita keluarkan dia lah. Tu Razak pun nama dah bersetuju. Dia pun bersetuju lah. Sebab tu Singapura jadi satu republik. Janganlah ini terjadi kepada apa nama, Iskandar. Kawasan Iskandar diduduki oleh 1.5 million orang asing. 1.5 million, kerana bukan saja Forest City, ada 60 lagi projek-projek di Iskandar ini. Dan orang projek ini bukan kita yang nak boleh masuk. Flat dua bilik harganya RM1 bilion. Banyaklah orang nelayan-nelayan di Johor ni boleh beli semua. Kedah kan? Untuk kedah kan? RM1 bilion ni apa aja, dia tak turun harga. Jadi kita tengok situ, kalau kita tak beli boleh beli lah. 1.5 million tempat akan masuk. Dia duduk di situ. Kalau dia duduk situ 12 tahun, 10 tahun daripada 12 itu, dia tak pernah tinggal negara kita, dia berhak jadi warga. Bila jadi warga, terbesarlah penduduk-penduduk Johor.
Alhamdulillah. Seronok punya main dengan Johor. Yang mana pun cakap bahasa dengan Inggeris. Tak bahasa Johor. Tapi saya dengar lah ini saja. Saya jahat. Saya kena kena. Saya dengar kata Najib nak bagi IC card kepada dia orang. Banyak dah dapat IC card. Pasport negeri lain tapi IC card Malaysia. Kita boleh tunjuk ada. Sudah ada benda yang sebenarnya. Kalau IC card yang diberi kepada 700 ribu orang yang nak datang tinggal di Forest City ini, mereka berhak mengundi. Kalau mereka berhak mengundi, habislah kita. Tak payah banyak. Kita menang, kadang-kadang menang 200-300, dia letak 5,000 orang dalam satu kawasan, kalah semua. Menang BN lah. Pasal itu syaratnya. Kalau tidak, dia tak bagi lah. Dia bagi IC card boleh. Dan lama-kelamaan kita dapati negeri Johor ni nampak berlainan sikit. Bukan Jawa, bukan Bugis, bukan apa lagi. Tengok nampak muka lain langsung. Jadi inilah yang duk menunggu kita. Kerana apa? Kerana Najib yang tak pernah khianati orang lain. Inilah Najib. Saya ni khianati Melayu selalu. Sebab tu saya hantar orang pergi belajar luar negeri. Sekarang ni nak ajar, nak pergi scholarship pun duit tak ada. Mana nak ada duit, dah curi duit tak? Dia sendiri mengaku ada duit 20.6 bilion ringgit dalam akaun dia. Kalau sekarang ni dia banding diri dia dengan Nabi Muhammad. Wah, bukan main. Dia kata, wah, mana kata kita kena patuh setia kepada dia. Kerana ini ajaran Islam, ajaran Nabi Muhammad. Tapi Nabi Muhammad adalah 2.6 bilion. Dia pun tak vote 1 MDB. Dia pun tak bagi anak tiri dia duit banyak buat filem lucu. Itu Nabi Muhammad, dia tak buat benda macam tu. Jadi nak setia kepada Najib ni pasal apa? Ya Allah pun dah baru dapat ni. Saya pun baru dapat perkataan ni. Harap. Bunyi dah mengkong. Walaupun sekali lagi. Ayat 460 surah Al-Baqarah. Ya semula kita semua kena patuh. Bukan saja patuh kepada institusi tetapi kepada pemimpin. Dan kita tengok ahli-ahli UMNO yang pakai baju ungu. Kali ini tahun ini ungu, tahun depan merah. Semua merah. Sekali ini gelap habis. Hanya pakai baju ungu. Semua tengok, wah, pemimpin mereka begitu bergaya macam Nabi Muhammad. Itulah saya. Tapi dalam pada itu pun ramai juga yang menyokong Parti Bersatu, Peribumi Bersatu, tapi tak berani tunjuklah. Kita takut ni pada-pada lah. Bila negara kita nak hilang, nak hancur, kita jangan takut lah. Kita berjuang lah sikit-sikit. Kalau tak banyak pun. Saya tahu Najib ini zalim. Saya tak maulah nak komplain, cuma nak cerita saja. Macam lapangan terbang yang tutup pukul 12 ni pasal apa? Saya pernah operator ambil balik. Bukan masa rumah saya yang dah kerja 35 tahun pun kena tukar. Dia kena tukar. Macam mana dia tak ada kerja tempat lain? Dia hilang pekerjaan. Ini buat naya kat orang. Nak buat naya kat saya, itu tak apalah. Saya khianat.
Tapi orang ini kerja dengan saya 35 tahun, kena buang kerja. Kena tukar. Pasal apa tukar? Oh, kena tukar. Macam-macam lagi lah ni tekanan. Lah ni income tax department. Wah, diguna untuk menekan rakyat, menekan peniaga-peniaga. Income tax department nanti pergi buat periksaan, gununya tak bayar tax. Orang tunjuk ada dah bayar semua habis, masih cakap, you kena bayar 2-3 bilion lagi. Pasal apa? Ya, you kena bayar lah. You tak bayar, tak bayar kita tarik balik pasport. Tak boleh keluar negeri, tak boleh berniaga. Ini telah berlaku secara spontan dan tidak dengan niat jahat oleh Najib. Cuma nak jadi, nak kacau sikit. Tak apalah. Macam-macam melibat ini kerajaan zalim yang tak ikut undang-undang sama sekali. Kalau kita buat laporan kepada polis, kita akan ditangkap, dihadap ke mahkamah. Ini undang-undang baru. Undang-undang Najib. Yang bernama undang-undang untuk tangkap orang. Tangkap apa nama Mariatin Abdullah. Tak ada, orang itu tak buat apa. Orang umur 60 tahun, anak 3 orang yang ditangkap ni buat apa? Lepas itu lepas. Tanya tak ada. Okey. Saya minta maaf lah kerana saya nak kena balik awal. Kalau tidak perlu, kalau miss pukul 12 tak sampai sana, kena terbang 2 jam. Pukul 2 baru dia buka balik. Jadi saya nak balik ke semua orang. Walaupun saya ini pengkhianat, tapi orang lain pun buat benda yang sama. Saya tunggu buat apa nama Tunggu Abraham, Tunggu Zani pun buat. Orang lain pun buat juga benda yang sama. Jadi tak adalah satu masalah dunia. Saya sama dengan DP. Kerana dunia nak ambil DP ini jadi penerbit. Kalau tak ada anu, dia juga jadi penerbit. Dia janji berdebaran. Dia nak jadi penerbit. Tak tahulah itu kebetulan. Dia tidak berdebaran yang terang. Tapi nak kata kalau bukan UMNO, DAP itu tak kena. Sebabnya kalau bukan UMNO, ada satu lagi parti Melayu yang lain. Dan parti itu bernama Parti Peribumi Satu Malaysia. Dan itu sokonglah Parti Peribumi Satu Malaysia. Siap, siap.